what's up gang? So hari ni aku nak sharekan kepada korang unboxing satu barang yang boleh dikatakan dah kuno pun zaman sekarang. So jom kita tengok apa yang ada dekat dalam Galaxy Note 2 ni. Okay, so aku baru je receive parcel ni semalam. So dia dalam keadaan baik, cuma ada cabinet sikit, biasalah kita parcel kan. Okay, so kenapa aku beli ni? Aku beli ni untuk nenek aku. Selepas aku dah reach 1000 subscribers dan aku rasa aku nak hadiahkan first gaji aku kepada dia. So aku belikan dia Samsung Galaxy Note 2 ni. Okay, so dia boleh lah call cucu-cucu dia. So jom kita tengok apa yang ada dulu dekat dalam Samsung punya kotak ni. Okay, so kotak dia biasa je. So kita akan dapat Galaxy Note 2. Okay, casing belakang dan ada bateri. Kemudian kita akan dapat few things kat sini. First, korang akan dapat quick start ni. Okay, so korang boleh baca lah apa yang ada kat dalam ni. And then, okay, aku beli daripada Cool Max. So, bukan first hand lah. Dia adalah refurbished Galaxy Note 2. Okay, tapi it looks like baru kan. Jom nanti kita tengok lah dalam dia. So, aku dapat 1 month warranty dan kalau tak silap aku 1 tahun untuk kalau ada apa-apa masalah dengan dalaman dia, kalau tak silap. Then dia akan bagi dekat kita juga wire. Okay, wire ni looks like original tapi aku tak sure. Okay, dan aku dah test pun dah tadi yang wire ni okay dan tak ada apa-apa masalah. Tak adalah aku dapat wire yang tak boleh dipakai. So okay, nanti aku akan ceritakan kepada korang berapa price aku beli. Then ini ada pula earphone macam biasa. Dan kita juga akan dapat kepala charger. Okay, so yang ini semua adalah benda yang normal yang korang akan dapat dekat dalam box bila korang unboxing telefon baru. So benda ni tak important pun kat kita. Kita susun balik dan kita letak kat tepi. So yang the most important thing about kita adalah Galaxy Note 2 ni. Adakah berbaloi untuk aku beli pada tahun 2020 Galaxy Note 2 bro? Aku rasa dah 8 tahun dah dia keluar since daripada dia hot tahun 2012, 2013 macam tu lah aku rasa. So jom kita unboxing dulu. Kita cabut plastik dia dulu. Okay, so plastik dia okay, actually aku dah cabut dah tadi, tapi because of aku nak unboxing jadi aku pasang balik. Okay, sebab important kan bunyi kan. Okay, it looks nice. Ni tak pakai screen protector lagi. Okay lah. So dia dah cover. Nampak macam baru kan? Dah cover belakang, cover depan sekali. Okay, alright. So actually bila korang beli barang ni, okay, korang akan dapat bateri. Bateri ni dia kat dia sebenarnya kat luar, tapi aku dah pasang siap-siap lah tadi. So yang ni, okay. So dia hanya ada untuk satu SIM saja. So satu SIM. Dan untuk micro SD card untuk korang tambah. So yang aku beli ni dia adalah 16GB. So okay, so first kita start dulu. Oh, lama juga ambil masa. Aku rasa dia ambil masa dalam sekitar berapa second tadi? 30 second kot untuk hidupkan balik. Alright. Okay, so jom aku tunjuk kat korang apa yang ada kat dalam ni. Features dia nampak macam sama ke tak. So kalau untuk orang yang macam a bit fussy, dia akan nampak kat sini macam ada nampak macam lama sikit. Tapi overall aku tengok body dia tak ada masalah pun. So korang akan dapat bateri dengan 3100. Dan korang juga akan dapat untuk Note 2 biasalah. Note 2, Note 1 yang terkenal. Yang terkenal dengan dia adalah pen. Okay, ini adalah pen. Okay, so because of dia adalah refurbished, korang kena faham that apa yang korang dapat bukanlah perfect seperti korang beli yang baru. Okay, so korang kalau nak beli benda refurbished, tu benda yang korang kena tahu dulu. Okay, kadang-kadang korang akan dapat ada kemek sikit ke, ada apa-apa benda yang mungkin taklah cantik di mata seperti mana korang beli yang baru. Okay, so untuk yang ni aku tak banyak komen sangat pasal telefon ni. Tetapi yang aku nak komen sikit adalah aku dapat pen, asyik slip je. Okay, pen ni dia dah macam agak looking like old, macam kuning-kuning sikit, nampak? Semalam dia datang macam dalam keadaan berdaki. Tapi overall okay, dia masih berfungsi. Okay, so first benda jom kita test pen ni, sama ada pen ni berfungsi dengan baik ataupun tidak. So jom kita pergi dekat
Okay, kalau korang nampak, aku close up sikit. Dia nampak daripada jauh, dia dah nampak macam ada bulat-bulat detection kan. Okay, so jom kita try lukis. Oh, inilah antara features yang orang gila-gilakan sangat dengan Note dulu kan. Okay, nampak? So boleh je untuk korang lukis dengan keadaan cantik. Alright, so bagi aku berpuas hati dengan pen ni. Okay, so pen ni tak adalah datang keadaan dia tak boleh digunakan atau apa. So boleh je untuk kita draw apa saja yang kita nak draw. Okay, kalau macam zaman dulu macam lama sangat. Lama lah, dah 8 tahun kan benda ni. So awal-awal dia datang memang semua orang menggilakan dia. Sebab dulu tab sahaja yang ada pen. Okay, tapi bila datang Note 1, Note 2, okay, diorang mengeluarkan telefon, okay, dengan bersaiz sebegini, okay, dan dia juga boleh ada pen. Okay, ini adalah kelemahan yang aku rasa macam aku pun wonder kenapa Apple tak pernah cuba untuk keluarkan telefon berserta dengan pen. Setahu aku tak ada lagi version yang tu. Okay, so this is number 1. Okay, yang aku suka tentang Note 2 ni lah. So dia bagi pen, walaupun pen dia macam aku cerita tadi, tapi dia berfungsi dengan baik. Alright, so now apa lagi kita nak test? Kita tengok, okay, size dia. How about the size? Kan, size dia macam biasa lah. Dia, waktu dia keluar, people always say macam, besarnya kan. Sebab waktu zaman Note 2 ni keluar, dia keluar sekali dengan 5S kalau tak silap aku, ataupun 6 macam tu. So dia kind of besar juga kan. Cuba kau tengok, ini adalah aku punya 6S. Okay, so 6S macam ni kita pegang kan. Tapi kalau yang ni dia pegang slightly besar. Okay, tapi semalam aku test dengan iPhone 11, dia slightly lebih sedikit je besar daripada iPhone 11. So bagi aku, orang sekarang dah memang suka kot telefon yang besar-besar macam ni. Okay, kenapa aku cakap telefon ni besar? Senang je. Kalau iPhone 6S bagi aku adalah yang paling perfect, okay, untuk saiz, ataupun 6S dan saiz telefon yang sama macam dia lah. Kerana dia boleh digunakan dengan satu jari, satu tangan je kan. iPhone 6S boleh guna pakai satu tangan saja. So korang boleh sentuh setiap bucu dengan satu tangan saja. So means that korang boleh handle dia dengan satu tangan saja. Okay, tapi kalau korang cakap pasal Note 2 ni dia besar. So korang tak boleh nak handle dia dengan satu tangan. Nampak tak sampai, macam struggle kan. So dia adalah sesuai untuk digunakan dengan dua tangan. Okay, tapi jangan risau. Okay, macam korang tahulah, okay, dekat Note 2 ni special, dia tahu that mesti akan ada isu macam tu. So dia dah siap-siap dah bagi untuk orang yang handle pakai dua tangan. Dia juga cuba untuk mengatasi masalah bila kita pakai satu tangan. Kita nak try pakai satu tangan. Okay, so kita ada one-handed operation. So one-handed operation, kalau korang adalah orang left-handed, so korang akan pakai yang ini. Okay, kalau korang adalah right-handed, korang akan switch dan korang akan pakai tangan ni. Okay, so bagi aku telefon ni tak adalah terlalu besar dan puas hati juga untuk pakai dia, sama ada pakai dua tangan ataupun pakai satu tangan macam aku cerita tadi. Okay, selain daripada tu, untuk tahun 2020, adakah kamera dia ni berbaloi untuk kita beli? Jom kita tengok. So kalau aku ambil gambar sekarang, okay, korang tengok aku ambil gambar. So ini adalah hasil dia. Dia adalah 8 megapiksel. Okay, so ini adalah result daripada gambar tadi. So kalau tengok dia macam adalah pecah-pecah sikit, tapi bagi aku macam okey lah. Janganlah korang beli telefon ni pada tahun 2020 for the purpose of korang nak ambil panorama ni, semua tu memang tak berbaloi lah. Tetapi untuk sekadar ambil gambar sikit-sikit, okey what. Okay, so jom kita try tengok dia punya kamera depan pula. So whether kamera depan dia boleh pakai atau tidak, atau macam dah tak valid untuk tahun 2020. Okay, so ini adalah kamera depan dia. So aku rasa macam okay je lah, not bad lah, boleh lah kita pakai kan. Okay, so jom kita snap sikit, kita tengok. Ya, kalau tengok macam ada putih-putih ni, yang ini, well, korang beli benda yang dah lama pun, so mestilah ada benda yang cacat sikit kan. Okay, nak comparekan pada generation yang dah keluar sekarang tahun 2020. Okay, tapi overall okay lah, boleh ambil gambar, betul lah.
Apa-apa pun boleh ambil gambar. So selain daripada tu, apa yang kita nak dengar? Mungkin kita nak dengar sound kan. Okay, whether sound dia work tak. Sebab aku beli benda second hand. So far, jom kita dengar. Aku rasa sound dia not bad. Betul tak? Even boleh play bila korang tak nak tengok pada tu. So aku rasa macam tak ada apa-apa masalah pun. Okay. Right. So untuk beli benda yang refurbish ni, boleh percaya ke kalau beli online? So jawapan aku untuk record sekarang ni masih boleh percaya. Dan aku berpuas hati dengan apa yang aku dapat, dengan price yang aku beli. So, bagi aku sangat berbaloi untuk aku beli telefon ni pada tahun 2020, at least untuk bagi backup, okay? Dan aku beli ni pun untuk hadiahkan kepada nenek aku. So, aku rasa dia takkan terkecewa lah dengan benda ni, okay? Sebab bagi aku badan dia sangat cantik, okay? Walaupun dia adalah refurbish kalau korang tengok. And tak ada apa yang macam mencacat kan. Just nak kena tambah belakang, mungkin cover dan screen protector of course. Sebab macam korang perasan lah, ini cap tangan banyak, nampak? Ini aku belum pasang lagi screen protector. But overall of course aku puas hati. Sound okay, body okay, apa lagi, pen okay. Kita dapat semua barang yang boleh digunakan. Earphone semua boleh, aku dah test semua. So apa korang nak lagi, betul tak? Kalau korang nak tahu berapa harga yang aku beli, okay, Note 2 ini refurbish pada tahun 2020, harga dia adalah RM200 saja. Dengan RM200 aku dapat Galaxy Note 2 2020 refurbish. Okay. Dan ia nampak macam cantik, betul? So aku tak tahu berapa lama dia boleh bertahan, tapi hopefully dia dapat menambah hati nenek aku. Alright. So till meet korang in the next video. Aku akan buat banyak juga review gadget yang aku beli, okay, so that korang boleh compare jika korang rasa korang nak beli gadget tersebut pada tahun 2020 ni. Okay, so stay safe at home dan see you in the next video. Assalamualaikum.